Buat anak arung lete, buat anak siap. Tunggu sahur di sini. Buat anak pergi ke lagi, bapak pergi. Tanda wang kisah. Di tanah wujud kan Luki. Si Aspin. Ini na sila bin. Bye, Duke. Amping mo to. Bye, bye Luki. Love you. See you. Romance. Bye, Luki. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Bye, Ro. Amping mo. Get inside na. Sige na. Manirado.